Kerajaan Negeri Sembilan sedang merangka pelan tindakan ekonomi menyeluruh sehingga tahun 2050. Semua sektor akan dibangunkan termasuk pelancongan, pertanian, pembuatan dan perkhidmatan. Esko Pelaburan Perindustrian Keusahawanan Pendidikan dan Modal Insan Dr. Muhammad Rafi'i Abdul Malik berkata, industri otomotif akan turut diberi tumpuan. Selain itu, menjadikan Negeri Sembilan sebagai hub penerbangan bagi membawa industri tersebut ke peringkat yang lebih tinggi. Dr. Muhammad Rafi'i bercakap pada sidang media Majlis Ramah Mesra bersama industri dan takmimat perkembangan industri 4.0 di Seremban. Sementara itu, Menteri Besar Aminuddin Harun berkata kerajaan negeri sedang meneliti lokasi untuk membuka zon perindustrian di kawasan pendalaman bergantung kepada jenis perniagaan. Aminuddin turut memaklumkan prestasi pelaburan khususnya dalam sektor perkilangan berada pada tahap memberangsangkan. Bagi tempoh 2017 hingga Mac 2018, sebanyak 38 buah projek telah diluluskan dengan jumlah pelaburan sebanyak RM2.3 bilion. Daripada projek itu, sebanyak 3,181 peluang pekerjaan bakal diwujudkan. Kes denggi di Negeri Sembilan mencapai